Ini ngebel live lagi. Mari Pak. Sama je lah. Okey, okey. Selamat petang semua. Hari ni kita nak berlelong buah-buah ya. Satu buah kilo kita kumpulkan satu plastik, satu beg plastik hanya RM50 sahaja. Kita nak lelong untuk hari ini ya. Plastik tukar plastik. Bom untuk yang kali ni, buah B timbang sekilo 18. Jadi kita buat satu beg plastik RM50 isi penuh siap ikat. Macam mana saya demo tadi? Hanya demo saya buat 8 biji je. Siapa berani gentleman boleh beli buah mak gua yang sedap macam ni? Datanglah. Saya alu-alukan datang. Kita bukan nak cakap besar, kita boleh timbang. Kalau nak saya kan. Ya, ini buah yang kita timbang, kita jadikan buah longgo. Kita terus letak satu beg RM50. Kita berada di kawasan Apu Klinik Sabak Penam eh. Berada di sebelah kiri traffic light. Kita lelong sampai habis. Kita akan lelong pada malam ini sampai habis. Dan juga kita ada jagung ya. Jagung fresh, management daripada Syasha ya. Kalau boleh cakap Syasha ya. Dia tidak ada dibaja ya, dia original jagung. Boleh, kita boleh cakap datang hadir dan ramai. Daripada Sungai Besar, Sekincang, Kuala Selangor, Perak tak kira daripada mana, pelosok dunia pun boleh hadir. Saya mengalu-alukan. Kita boleh cari, kita boleh nilai buah yang cantik, buah yang sedap untuk dimakan. Kita terpaksa bom buah ni. Bom baru kita bom. Dekat dalam kedai, luar kedai. Mai, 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 dah tak dapat. Anak dah. Dekat belakang pintu, mai, dah tak dapat. Mai, mai. Ini bagi percuma tu ke? Oh, tak ada, Cik. Ini dah ngam-ngam dah. Okey, kita. Senang dah. Mai, bang. Kita dapat, bang. Kita berada di kawasan Sabak Penam ni. Kita nak dapat surat terakhir. Abang boleh datang, Sampai-sampai kita nak mengapa surat terakhir, ya. Biar jauh di pandangan mata, biar dekat di sudut hati ya. Sama-sama satu jiwa dua hati yang kita dapat.
Mai, kita merapat ke bang. Kita merapat mengikat seterai. Satu beg plastik aja bang, RM50 bang ya. Bungkuslah, ikat ketat-ketat macam mana pun tak kisah bang ya. Yang penting boleh bawa balik. Okay, kak. Mari kak, mari mai. Mari. Okey, kita bersiaran langsung di Hidayah Abang. Kita sambung dekat Hidayah Abang punya IG pula. Sebab tadi handphone Hidayah Abang yang untuk IG Abang Bocik low bateri. Hai semua, assalamualaikum. Tak mengah. Okey. Ramai yang tanya, kat mana ni? Kat mana ni? Kat mana ni? Okey, set eh. Kami berada di Sabak Bernam. Kami berada di Sabak Bernam. Traffic light berhadapan dengan bangunan UMNO. Kami berada di depan Apu Klinik. Betul-betul corner je dekat traffic light tu. Terus jumpa kami punya location. Ni grab kami, kemah putih biru. Hamzah manakah? Hamzah dah tidur. Dah ngantuk sangat. Hello, hello, hai. Assalamualaikum semua. Salam maghrib. Sampai kau berapa meniaga ni kak? Sampai malam ke? Kita bergantung pada buah. Kalau buah cepat habis, kita tutup awal. Kalau buah lambat habis, kita tutup lambat. Bergantung pada buah. Tapi yang pasti, buah-buah kita sentiasa baru. Sentiasa baru. Sentiasa baru. Selagi tak habis buah, selagi tu kita tak tutup. Tapi jangan bising. Okey, jagung. Satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Kita bagi tester sekali ya. Apa yang special tentang jagung ni? Jagung ni kita tanam tanpa bahan kimia. Tanpa bahan kimia ya, dia punya racun semua bahan organik punya. Ini tak ada maksu. Ini tak ada maksu. Mengah. Bang, satu beg RM50 isi penuh bang. Okey, yang ini kita lelong. Satu beg 50 plastik RM50. Satu beg plastik. Okey, kita tengok akak ni pilih ya. Satu beg RM50 sahaja. Janji boleh ikat ya. Janji boleh ikat macam ni. Kita boleh bawa balik. Janji boleh ikat ya. Kita biasa. Baik kan? Kita lelong je semua, semua lelong. Dah maghrib ni kita habiskan semua. Jagung murah sangat tu, ya betul murah sangat. Sebab kita guna bahan-bahan organik yang kita tak ada campur dengan bahan kimia ataupun racun-racun yang kita beli dekat kedai ke apa macam-macam. Kita buat sendiri racun-racun organik tu. Okay, kita tengok. Okay, ni tak masak ya. Kita tak direbus pun jagung ni. Okay, tengok dia makan. Boleh makan tau. Makan macam tu je. Manis. Manis tau. Nampak tu. Masih cunyang. Okay, akak ni baru isi 2 biji untuk RM50. Pilih sendiri. RM50 isi sendiri. Isi sendiri. Isi sendiri, kita tak isikan. Pilih saja macam mana pun. Masih enggak ada lu. Tembak plastik. Setiap hari buka ke? Betul, setiap hari buka. Daripada pukul 9 pagi sampai habis buah. Biasa habis buah pukul, tengoklah bergantung. Pukul 9, 10, 11, 12. Lagi tak habis, lagi tu tak tutup. Isi penuh bang, satu beg plastik RM50. Kita lelong.
Dah maghrib ni kita habiskan je semua. Tak ada kita nak main timbang kilo lagi dah. Kita lelong je semua. Tempoyak ada tak? Tempoyak mestilah ada. Tempoyak setiap musim akan ada. Tempoyak bonda. Satu balang RM30 saja. Ah, 1 kilo, tapi kita isi 1 kilo lebih. Okey, cakap promote. Promote. RM50 isi berapa coba? Tempoyak ni. Jom datang dekat gerai jali. Menjali. Okey, ini kalau kita tunjuk ya untuk yang tempoyak ni tadi Ahmad kata 1 kilo saja kan? Untuk satu Allah. Untuk satu balang, okey. Kita tunjuk sebenar-benarnya bukan 1 kilo yang kami masukkan dalam satu balang. Tapi tengok tu lebih ya. Lebih. Kita tak ada tipu-tipu. Semua lebih. Tak ada yang sekilo pun. Kita isi lebih. Itu ni dah tak ada lah. Ramai-mai-mai-mai. Ramai-ramai. Jangan lepaskan peluang. Okey, ni Allah. Ni jagung ya. Dekat mana ni? Kami dekat Sabak Bernam. Kami dekat Sabak Bernam. Traffic light ni depan bangunan UMNO. Dan kami berhadapan dengan Apu Klinik. Boleh search dalam maps Apu Klinik Sabak Bernam. Klinik kami betul-betul dekat depan dia sahaja. Hai semua, assalamualaikum. Salam maghrib. Okey, kita nak kasih lelong semua. Kasih bersih semua. Mai kak, turun kak. Okey, jagung. Jagung satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Jagung satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Apa yang special tentang jagung ni? Jagung ni kita tanam tanpa bahan kimia. Isi dia. Hang ikat je. Isi ada kat situ lah. Hang ikat isi. Oh, 8 tak boleh lah bos. Sebab 2 bahan. Hang ikat isi dia. 8 lagi. 8 sana. Itu tak cukup. Ha, apa sana. Tengok isi dia. Tengok isi dia ya. Cantik. Ma, aku ambil dulu. Oh, kecoh. Ramai sangat orang. Okey, ini yang saya katakan tadi, satu beg plastik penuh yang boleh ikat RM50 sahaja. Kita lelong. Ini adalah buah-buah grade, bukan buah-buah cai, bukan buah-buah yang tak elok. Ini semua buah boleh makan. Mai, maghrib dah ni. Kita nak habiskan. Okey, kita tengok. Ni baru berapa? 1, 2, 3, 4. Akak ni pilih. Dia main pilih sendiri je. Siapa lambat, tak dapat lah yang cantik tu. Pandai-pandai pilih semua. Okey. Durian penuh plastik RM50. Durian penuh plastik RM50 sahaja. Cepat-cepat datang. Limited ni. Ini adalah buah-buah grade, bukan buah-buah cair. Hari ini sahaja. Bagi beg plastik kat kau. Bagi kat aku jalan. Bagi kat aku jalan. RM50 plastik. Mebak. RM50 Kita lelong dah maghrib ni. Kami semua pakat nak balik dah ni. Kasih borong, kasih bersih semua, kasih jalan semua. Pilih sendiri saja. Lelong, maghrib dah ni cepat. Habis. Hidayah cantiknya. Terima kasih. Semoga murah rezeki. Allahumma amin. Terima kasih. Berapa ringgit? Penuh plastik. Pilih sendiri. RM50 saja. Janji balik ikat. Pilih sendiri.
Pilih sendiri. Ini adalah durian-durian yang timbang kilo ya. Yang sekilo, 10 kilo, 12 kilo, 14 kilo, 15 kilo, 16. Kita bawa pakat main turun. Kita habis, kita borong ke si jalan semua. Satu beg plastik ni penuh yang boleh ikat. Satu beg plastik penuh yang boleh ikat RM50. Kita tak kira apa pun. Janji buah cantik semua boleh makan. Okay, kita tak pelan. Yang ikat pekan sahabat benam tu, mai datang sini dekat gerai. Kita apa bungkus je. RM50 je per plastik. Sekarang ni dah 2, 4, 5, 6 dah. Ha ni dah 6 dah. Pilih lagi, boleh pilih lagi. Pilih lagi. Ha. Kita bukan bagi beg plastik kecil ya, kita bagi beg plastik besar. Okay, semoga jualannya laris. Amin. Allahumma amin. Terima kasih atas doanya. Okay, cepat-cepat sebelum saya end live. Nama Grab dah ni. Cepat hampa datang. Jangan lepaskan peluang. Hampa datang lambat. Tak ada apa-apa. Ini tengah buah banyak ni. Boleh pilih semua cantik-cantik buah. Rugi tau. Jarang kita nak buat lelong-lelong macam ni. Biasa kita lelong yang longgok-longgok saja. Ini buah grey kita lelong. Ini dah tak ada longgok dah. Kita kasih long sahaja. Ha, ini tak ada longgok tapi kita kasih lelong sahaja. Terima kasih. Banyaklah dapat. Ha. Marlina. Terima kasih Marlina. Ha, RM50 isi dalam beg penuh. RM50 lelong. RM50 isi dalam beg penuh. Kau jangan nak ke tengah sangat. Apa? Tak dapat kereta tak kau tu. Janji boleh ikat, boleh ikat, okey. Isi je, selagi korang mana nak isi, isi. Janji boleh ikat, itu saja syarat dia. Janji RM50, boleh ikat, penuh plastik. Tak kisah berapa biji yang korang nak ambil. Penuh seplastik, boleh ikat, kita bagi. Bukan percuma, lelong saja. RM50 satu plastik. Dekat 70-80 satu pack tu. Percuma tunggu saya kaya insyaAllah. 50 tak je bawa. Okey. Ha, macam akak ni. Hebat, pandai sini. Tengok berapa biji. Ni ada 2, 3, 4, 5, 6, 7 biji. 7 biji. Besar kecil. Besar kecil. Pandai pilih semua buah cantik-cantik. RM50. Janji boleh ikat ya. RM50. Ikat ni boleh bawa balik terus. RM50 je. RM50 satu beg plastik boleh ikat. Itu saja. Syarat boleh ikat. Syarat boleh ikat. Kirim salam ke akak baju merah. Akak tu segan tu. Kak, jom kirim salam. Buat tree, tak tahu? Terima kasih kak. Jual. Boleh tak? Takut aku. Pilih cakap, pilih. Sampai kau berapa lelong ni? Sampai habis. Tak tahu pukul berapa. Tapi buah dah semakin sikit dah ni. Apa, jangan lepaskan peluang. Cepat mai, cepat mai. Sudah habis yang ni turun lagi. Dengar tak? Bos kata apa? Yang ni habis lelong, turun yang ni pula. Yang sekilo 15, kilo 14 kita turun semua. Kita kasih lelong, kasih bersih malam ini juga. Kita turun kasih buah habis. Kalau hampa nak tunggu kilo, 1 kilo 15, 1 kilo 14 hampa tak dapat banyak biji tau satu plastik. Hang tengok ni. Buah macam cantik besar. Lelong semua lelong. Pakai lelong kita kat mana? Kita kat Sabah Bernam ni. Boleh search maps Apu Klinik Sabah Bernam. Betul-betul depan dia. Semoga ni bunahkan rezeki. Amin. Allahumma amin. Terima kasih atas doanya. Semoga kalian semua sentiasa dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik. Amin. Ah, ini orang
Dia lelong. Nak tengok muka Hidayah. Boleh? Isi penuh. Haa, siap. Hai, siapa nak datang dekat sini? Sahabat Benam. Pada plastik RM50 je. Siapa yang ada dekat pasar malam tu? Jom datang sini. Haa, dah lepaskan peluang apa tu. Boleh ataupun tidak untuk kita lelong. Hamzah ada tapi dia tidur. Kita nak balik dah. Cepat, kita orang nak balik dah ni. Cepat, boleh lagi tu. RM50 penuh plastik. Pandai hampa pilih, pandailah. Dapat banyak biji. Beg plastik bukan beg plastik kecil, tapi kita bagi beg plastik besar. Allah Rabbi. Beg plastik besar kita bagi. Penuh plastik RM50. Siapa pandai pilih dapat 8 ke 10 biji. 7, 8, 9, 10 biji. Kalau hampa pandai pilih, janji syarat dia boleh ikat sahaja RM50, ok? RM50 sahaja, janji boleh ikat. Kalau kecil ambil yang kecil. Anak Hidayah mana? Anak Hidayah tidur. Nak masuk dagang? Semua besar memang tak. Bye-bye. Colek dulu. Bye. Pintu kereta tak nampak ke? Apa Izan, pasti abang tu koyak tu. Nanti dah abelkan ya. Tak apa, kita tengok tu. Dia isi, kita tengok orang muda isi ni. Dia tak muda lah, tengok bodi lah. Tengok ada berapa biji abang tu isi. Kita tengok. Kita tengok berapa biji dah abang isi. Tengok berapa biji kira. Oh, jatuh. 4, 6. 6. Ha, ada 6 dah. Dia pakai ambil ha, yang besar-besar tapi semua cantik. Semua buah elok ni. Tu Kak Hidayah baju purple. Big Boss pun turun. Semua turun. Hamzah tidur. Hamzah turun tadi tapi dia dah tidur. Masa kita live di IG Abang Bocik. Hampa nampak lah dia tengah tidur tadi. Nak, saya kat Telintan ni sempat ke? Kalau saya tak dapat menjanjikan sebab selagi buah ada, selagi tu lah kita orang elong. Ha, tengok bagi makan free lagi. Siapa yang nak bagi? Dah beli satu beg plastik penuh, bagi lagi makan free. Siapa lagi nak bagi? Kami saja yang bagi. Viral. Durian viral ayah dia jali sekarang ni ya. Datang lagi. Ada yang daripada ni. Dari mana? Teluk Intan. Sempat ke? Sempat. Datang je. Mari pakat. Alamak. Sayang, laki call. Belum. Belum sayang. Kenapa? Belum. Di kat mana? Isi pun abang. Cari sendiri lah. Dah siap belum? Oh, belum. Ni tengah lelong ni. Satu beg plastik penuh RM50. Bi boleh lah, Bi. Penuh beg plastik. Macam ni boleh. Dekat? Boleh, tapi sekarang saya tengah buat live IG kat Dayah. Okey, terima kasih. Jangan mimpi juga lah. Ni semua tengah busy. Siapa nak pergi? Ha? Sebab lelong habis ni. Tengoklah. Ha. Kalau order, berhantar rumah ke apa? Oh, okey. Bye. Suruh dia buka lampu rumah. Dekat rumah. Oh, dekat rumah. Dia suruh adakan mi goreng yang kita order tu, yang kat Haziq tu. Cakap siapa nak pergi? Semua busy. Teringin nak tengok Hamzah nyanyi. Alamak, Hamzah tidur waktu maghrib gini. Dia maghrib. Tak kawan masih. Tengok abang tu, dia isi berapa biji lah tadi. Tengok, janji boleh ikat. Koyak ke plastik tu, janji boleh ikat. Itu je syarat dia. Tengok. Janji boleh koyak. Kita syarat tengok berapa dia. Janji boleh ikat. Apron murah. Koyak dah.
Jemput datang. Jangan lepaskan peluang. Jangan jalan. Tengok-tengok. Jangan. Hampa berhenti saja terus. Hampa takkan rugi. Kita dah bagi satu beg plastik penuh. RM50 dapat lagi makan percuma. Siapa nak bagi? Tak ada siapa nak bagi. Penuh plastik. Tadi plastik abang tu koyak. Tengok dia susun balik. Dia nak dapatkan juga buah yang dia dah ambil tu. Kita tengok cara dia susun. Kita tengok boleh ikat ke tidak. Boleh ikat ke tidak. Janji RM50 penuh plastik itu je. Jago penuh plastik. Jago memang penuh kau pun. Jago nak lelong ke? Tak ada lelong. RM5 punya satu je lelong. Ha ni RM5 je. Ni RM5 je. Berapa biji ke? 7 biji RM5 je. Janji ada 12 tongkol RM10 penuh plastik tak? Satu. Dua. Tiga. Isa lelok. Empat. Lima. Jap. Enam. Tujuh. Lapan. Boleh? Sembilan. Sepuluh. Sebelas. 12. Tengok penuh plastik RM12. Okey, kita tengok abang ni tadi mana? Siapa dah abang tu? Ah, tengok tadi susun. Ambil plastik koyak dia tu. Pandai abang tu susun. Takut abang tu terkoyak. Okey, tadi ni plastik abang tu tau. Koyak rabak dia nak try ikat juga. And then dia try plastik baru. Kita tak charge pun plastik baru. Dia try juga ambil juga buah yang dia nak tu. Dapat. Tengok cara dia susun. Tu dapat berapa biji pun saya tak tahu. Tapi memang harga berbaloi sangat. Janji boleh ikat 7 ke 8 lah. Tengok 7 ke 8 biji tu. Lelong. Gile bang, gile. Satu dah nak sini RM50 isi dah penuh. Penat lah ni, semput aku. Dah tak makan satu hari. Okey, kita kat mana? Saya ulang lagi sekali ya. Kita dekat Sabah Bernam. Traffic light berhadapan dengan bangunan UMNO. Search APU Klinik Sabah Bernam. Kita betul-betul berada di depan APU Klinik Sabah Bernam. Kemah kita warna putih biru. Jagung satu tongkol RM10, 12 tongkol RM10. Satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10 penuh beg. Penuh beg plastik. Durian. Satu beg plastik penuh RM50. Janji boleh ikat itu je syaratnya. Syarat kita boleh ikat. Ada buat penghantaran. Maaf kita tak ada runner sekarang ni. Tak ada runner. Kita tak ada runner. Kenapa nak jadi runner? Mari. Dua apa? Dua jagung. Dua longgok. Okay, go. Elok, jangan lari. Jalan. Nak bawa lagi? Sedapnya durian kan, memang sedap teh. Kita tengok abang ni nak ambil 2 plastik. Kita tengok 2 plastik 100 berapa biji tu. Hei, kalau korang main timbang kilo 2 biji 3, 4, 5 biji je apa dapat 100 itu je. Ini dapat mau belas biji ni. Janji pandai. Janji boleh ikan. Janji boleh ikan. Pandai susun itu je. Siapa nak boleh? Okay, promote abang ni sekali. Siapa nak buat menantu ambil lah. Siapa nak tolong suruh dia tolong si? Boleh. Okay, bagi dia space. Dia nak ikat tu, bagi dia space. Dia nak lelong semua. Orang santai nak buat berpeluh-peluh dia mengikat nampak. Janji muat. Syarat kita janji muat. Boleh janji ikat. Boleh ikat. Boleh bawa balik. Kejauh, kontak. Kejauh. Hari-hari ada ke? Okey. Hari-hari kita memang buka tapi untuk lelong ni kita tak jamin untuk hari-hari ya. Kita tengok bergantung pada buah. Tapi yang pasti buah ni adalah buah grand yang kita bawa turun, yang buah kita timbang kilo RM10-12 semua tu kita bawa turun, kita buat longgok, kita buat lelong apa semua kita buat. Boleh lah bang, boleh lah kak. Yang mana jajuk bising kita boleh lah. Dapat. Duduk dah. Apa kakak pula?
malu lah sikit lah. Biasalah punya. Boleh lah kalau cerita kan tu. Okey, kita tunjuk. Dua beg plastik, RM100. Mana korang nak dapat? Kita lelong muka dia sekali. RM100, RM100. Dua beg plastik, RM100. Penuh tak tahu berapa biji. Pakai mana? Bawa lah sini. Tolong angkat tak kena bayaran. Free charge je. Okey, kita suruh pekerja kita tolong angkatkan ke kereta customer. Tak apa. Tak apa, kita tolong angkat. Kita lelong, kasih lelong semua. Kita kasih habis. Okay, kita tengok belakang ni pula isi. Kalau pandai isi, pandai susun, memang banyak biji satu plastik tu boleh dapat. Janji boleh ikat. Tak kisahlah plastik tu koyak ke apa ke macam mana. Janji boleh ikat. Itu je. Pandai-pandai hampa pilih. Tengok, buah tinggal sikit je. Yang buah-buah elok semua dah pakai orang ambil. Hi guys from Singapore, how are you doing today? I'm fine, how are you today? Hi, hi orang Singapore. Hi satu Malaysia, hi dunia. Hi anak saya. Hi world. Sadane nadero. Ha, yang dah siap bungkus 8 biji. 8 biji ke 7 biji tadi? 50. Ha. Janji boleh ikat tu je. Dekat mana ni saya dah pin dekat? Saya dah pin. Jagung ada tinggal berapa tongkol tu je. Ambil bang, itu saya yang bungkus bang. Bang, itu saya yang bungkus buah elok tu, 8 biji tu. Okey, kita view malam untuk muka-muka orang-orang yang ni. Muka-muka kami semua dah penat dah. Tunjuk sikit. Tunjuk sikit. Apa? Owner? Owner jagung? Kak, promo jagung kak. Promo roti jala. 15 tungkus. Ambil yang dah buka. Boleh beli? Segar-segar lagi. Elok bersih. Boleh makan terus. Apa special tentang jagung ni? Jagung dia ditanam tanpa menggunakan racun bahan kimia. Terus makan. Dia guna bawang putih dan cili. Sebut cili. Cantik. Ada ke orang nak buat macam tu kan? Mesti kita saja yang buat. Tapi kita lelong. Satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Selamat untuk dimakan. Selamat dimakan begitu saja tanpa direbus pun. Mari mari mari. Mudah makan. Cuba makan yang tak basah lagi tu. Yang apa dok? Anu tu tadi. Eh berebut. Rasa kakak macam mana? Okey, nampak ya jap. Nampak ya tak masak lagi ni. Okey, makan je. Manis dia. Ya? Manis. Si, boleh makan macam tu je. Boleh. Boleh rasa. Ini dapat ya. Kalau macam ni dapat. Sini ya bang, santai. Dapat ya. Santai layan. Masuk. Nak masuk besar tak boleh ni. Apa? Kalau abang masuk ni, habis berapa ya? Abang tengok durian penuh plastik RM50. Janji boleh ikat, tu je syarat. Marilah datang ke Durian Viral Ayam tu Jali. Jali and Sena family. Kau kata judul kan? This is family business. This is family business ya. Daripada bak, mak, ayah turun ke anak, cucu semua pakat turun main tolong niaga apa semua. Menantu semua. Saya nak pergi Kedah ya. Ha. Anak buah daripada Kedah pun sanggup main turun ha. Tengok sanggup nak tolong atuk dia meniaga semata-mata. Ni sanggup nak jual yang ni ya. Saya mai. Tunjuk tu. Tunjuk kat kereta tu. Janji boleh ikan. Janji boleh ikan. Yang ini adalah buah grek-grek yang kita turun sekilo 10, sekilo 12. Habis ni kita turun sekilo 14, sekilo 15 semua yang buah grek-grek semua. Tak dapat kat tempat lain ni. Sini dia. Hope esok and Ahad ada. Kita memang buka setiap hari tapi kita tak menjaminkan. Kita tak menjaminkan esok sama ada buah lelong macam ni ataupun tidak. Kita tak menjaminkan. Kita bergantung pada bos kita juga, iaitu ayah kami. Boleh
Tengok eh. Koyak ke tak plastik tu terpulang. Janji boleh ikat. Kalau dah koyak boleh ikat, kita bagi beg plastik double. Selamba je. Buat tak nampak, toki tak ada. Buat tak nampak. Farhana. Tengok ya, boleh ikat tu. Walaupun dah koyak tu, dah boleh ikat tu. Ha. Jago mana sekali. Baik double kan? Double kan tu. Lumpia satu batang di mana RM50. Lumpia tengok beg plastik. Bawa balik RM50. Kami nak beli penuh plastik RM50 tu boleh mai sini Sabah Bernam saja. Saya dah pinkan location tu. Kak. Okey. Apa dia nak pakai yang macam ni apa saya? Aduh. Jadi saya contoh aja. Tu Kak Hidayah pakai baju purple. Say hi sikit Kak. Boleh nak join your family Kak? Kalau perempuan rasa boleh join kau sebab ada abang kami yang tak kahwin lagi seorang. Promote-promote tu. Saya pun menantu saja dalam family dia. Tengok plastik. Plastik koyak kita tengok. Dia nak juga buah tu. Kita tunjuk. Dia nak juga buah tu. Okay. Kita tengok macam mana dia isi. Plastik tak kena cas. Berapa banyak koyak kita takkan tukar, cas. Tukar plastik. Jangan susu tak puas pula. Aduh. Pandai-pandai hampa nak susu macam mana. Tengok kalau boleh ikat boleh jalan. Semua tak kisah berapa biji hampa nak ambil. RM50. Ikat bawa balik. Bawa balik. Bos dah datang. Jangan kantoi depan bos. Itu je syaratnya. Cover bos sikit. Bos suruh pulang lagi satu biji. Kasih penuh, kasih penuh. Mamat ni kan dia cakap boleh ke nak masuk family masa cakap lah. Dalam adik beradik tinggal seorang. Dalam adik beradik tinggal seorang je boleh kak belum kahwin abang saya. Masa dia kata, Allah saya lelaki. Sorry, Wan Ri dah tak ada kosong dah semua pakat dah kahwin dah. Ni ada lagi. Kita tengok tu ha, see? Boleh ikat tu. Dia ambil semua buah yang dia koyak tadi. Ha, ikat penuh. Saya ambil 2 plastik dah tadi. Terima kasih Arif Zabar. Ini Arif yang kita viralkan tadi tu ke? Saya ambil 2 plastik dah tadi. Dia je kan ambil 2 plastik tadi. Ha, Arif Zabar yang kita orang dah viralkan untuk jadi menantu siapa-siapa ke tadi? Macam pertandingan lah. Ya, kita lelong semua. Lelong. Semua kasih lelong. Hari-hari kau buat live bergantung pada buah yang banyak ke sikit ke? Kalau cepat habis kita tak ada buat live. Kalau lambat habis kita lelong, kita kasih live. Kasih semua orang tahu. Hampa mai dah cepat saya. Penat dah kecakap ni. Cepat mai hampa takkan rugi semua. Jangan risau hampa duduk jauh je tu daripada Teluk Intan tadi. Dia pakai mai juga sanggup nak datang. Buah ni dah habis. Kita turun lagi buah yang lelong ke atas tu. Yang 1 kilo 14, 1 kilo 15 kita sanggup turunkan. Kita buat lelong. Tak payah hampa nak tanya pasal 1 kilo berapa lagi. Dah hampa rugi kalau tak ambil. Itu je nak cakap. Sebab ini adalah buah kilo yang kita bawa turun. Okay. Banyak. Takkanlah logik lah kan. Buah 1 kilo 10 dengan 12 boleh habis sekejap je kan. Itu ada semua buah yang kita turun kat sini. Tak ada buah longgok dah. Dah tak ada buah longgok. Boleh ke? Okay, kita tengok eh. Big Boss datang. Okay. Boss datang. Tengok. Beg plastik koyak tu. Boleh ambil semua. Maaf tanya. Maaf tanya, just tanya ni Hidayah family lah kan? Haa, betul. Ini Hidayah family.
Laju ambil duit. Laju ambil duit. Betua. Aduh, IPA Hidayah ni buat hal. Aduh. Hai. Biji tu kalau hampa ambil duit yang kilo RM100 3 biji 4 biji je hampa dapat. Ini berapa biji? 15 biji ataupun 10 biji hampa dapat. Yang kecil-kecil 10 biji boleh dapat tu. Kak, kat Sabah ke? Ya betul dekat Sabah. Saya dah Sabah, pinkan Sabah. Dekat situ. Ah, durian besi, durian besi siapa nak? Durian besi. Ha. Durian yang cakap ni siapa? Saya ada IPA dia. Ada IPA Hidayah abang. Tinggal sikit je lagi. Tinggal sikit je lagi. Tokek dah penat. Tokek jagong dah penat. Pak, tolong kami. Kami nak rehat. Kami penat dah ni. Hampa kami bagi lelong ni, hampa. Takkan nak lepaskan peluang. Kami dekat Sabah berenam. Trafik light berhadapan dengan bangunan UMNO. Boleh search maps Apu Klinik. Kami betul-betul berada di depan Apu Klinik. Kemah putih biru. Kami saja singgal kat sini. Singgal peniaga kat sini. Kat sana memang ramai berderet-deret, tapi kami yang singgal ni. Hampa jangan pergi kat sana. Nanti hampa tersilap gerai. Kasih lelong semua. Okey. PA Hidayah Abang boleh promote. Mari ramai-ramai semua datang dekat Apu Klinik. Kita jual timbang kilo. Timbang kilo datang dah. Masuk. Kita jual satu penuh beg plastik. Hanya RM20 saja. Okey, mana yang tengok? Mana yang tengok Hamzah tadi? Ni. Tu Hamzah dah bangun tidur dah. Cakap macam nak gaduh sempat awak ini. Bukan nak gaduh, ini nak kasih lelong. Kita orang semua dah pakat penat dah. Kita orang tak rehat lama dah ni. Tidur tak cukup apa semua. Kita orang nak lelong. Yeay, kita kecoh semua. Ah, meh abang polis pun boleh bang. RM50 satu meh plastik bang, meh bang. Tempoyak ada tak? Tempoyak ada. Satu balang RM30. Tapi kita cakap 1 kilo. Tapi bila timbang, 1 kilo 300 gram. Kita akan lebihkan juga. Okey. Ini tempoyak ni. Jeruk rambutan pun ada. Tak ada orang buat jeruk rambutan. Kita buat jeruk rambutan. Kalau siang-siang hampa datang, hampa boleh beli cempedak goreng dan cucuk durian goreng. Semua lengkap. Set. Okey, ni. Ada cili, ada asam boy, ada limau, ada serbuk dia. Rambutan penuh. Timbang tempoyak. Ah, letak sini. Letak bawah. Nanti lain kiraan dia. Ah. Kasih durian, kasih RM50 ya. RM50. Okey, tengok ya. 1 kilo lebih. 1 kilo lebih tu. Sampai boleh ikat. Contoh. Terbaik Zainuddin B. I miss you. Aduh, laki aku. Meniaga. Jeruk rambutan tak pernah rasa kan? Hanya kita orang saja yang buat. Jarang orang nak buat. Biasa orang buat jeruk pelam lah. Jeruk apa lagi? Jeruk pelam, jeruk mangga. Ni je rambutan, tak ada siapa yang buat. Siapa yang cakap pasal tempoyak tadi? Patutnya 1 kilo sahaja untuk RM30, tapi kita isi 1 kilo lebih. Elok, buat cantik. Mariana, bila satu family turun, betul kita orang turun, pakat turun daripada mak, ayah, anak-anak, menantu, cucu, semua pakat turun. Tak ada yang lepas pun. Siapa yang kira sahabat benam, anak-anak, menantu, cucu, semua pakat turun. Semua pakat niaga. Minggu lah ayam 2, B. Tak ada siapa nak pergilah, B.
Tak boleh order mi goreng bak kata Kak S, eh Kak Ila. Aduh hai. Sampai ni nak memang lantang macam ni. Okey, saya on the way pergi kedai awak. Okey, mai mai datang-datang awak tunggu di situ ya. Saya tunggu, saya tunggu, saya tunggu. Biar viral, biar jerit, biar viral semua. Viral semua. Hampa dengar saya menjerit kapal tak? Itu ada suara sebenar saya, suara sebenar saya memang lantang macam tu. Nak, hai, hai, assalamualaikum, hai, selamat malam semua, salam maghrib. Saya bawa pakcik saya beli, boleh, datang, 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 satu beg plastik penuh, janji, janji boleh ikat. Kalau sakit telinga, hampa boleh slowkan volume, volume handphone hampa. Sebab suara saya memang lantang macam ni, bukan saya menjerit ke apa. Ini memang, ini memang cara kami lelong, lelong, lelong. Suara kami satu family memang lantang semua. Tak ada menjerit pun. Okey, pandai JJ. Ambil kecil sikit. Jari kecil buat. Dekat mana ni kita dah pinkan tu? Dekat Sabah Bernam. Rafiq Light berhadapan dengan bangunan UMNO. Gerai kami, ha, gerai kami depan Apu Klinik. Kalau tak tahu Sabah Bernam kat mana, boleh search Apu Klinik Sabah Bernam. APPU KLINIK Apu Klinik Sabah Bernam. Saya dah nak sampai tapi tak tahu kat mana. Okey. Tokek jagung, tokek jagung. Tokek jagung. Tu budak ada. Kak, saya dah nak sampai tapi tak tahu kat mana. Okey, hey Daos, awak kat mana sekarang? Saya bagi tahu arah tuju awak kat mana. Kat mana tu? Kat mana? Mai pakai cepat bagi tahu. Saya saya bagi tahu boleh post laju jurang rambutan tu Singapura. Saya tak jamin lah sebab kita tak pernah post-post pun. Jurang rambutan tu Singapura. Boleh post, tak jamin eh. Minta maaf kak, tak boleh nak post. Nanti busuk. Baik, tunjuk jagung. Ni jagung, jagung. Ni mana jagung. Pakai baju Hello Kitty, siapa tak nampak? Yang pakai baju Hello Kitty, yang ramai-ramai orang ni. Itu gerai kami. Ya, ya boleh. Cepat, cepat, cepat. Aduh. Okey. RM12.10 eh. Datang, datang. Satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Durian apa tu? Durian kampung kahwin. JJ, kopi ais. Order untuk abah. Awak naik kereta. Siapa ni? Saya naik kereta Wira tengokkan awak. Saya tak tahu kereta Wira awak yang mana. Sika, tak tahu. Kat rumah kot. Mak abang kata tu. Ambil juga. Naik apa? Kereta apa? Kereta apa? Kereta apa? Boleh ke jalan? Siapa nak ambil? Udin, tolong tu. Apa? Dah malam ni sikit. Nak merajuk sangat ke aja? Tak boleh belah dia buat orang boleh. Lepas tu kau buat kita buat kau tak boleh. Kalau abang dengar. Isi penuh kak. Cakaplah. Family kita. Bukan orang tahu. Kereta Wira, saya tak tahu kri Wira yang mana ni. Okey, pilih je, pilih bang. Stok ada lagi, stok ada lagi. Tempoyak ada ke? Tempoyak ada. Dekat mana tu saya dah pinkan? Dekat bawah tu. Dekat Sabah Bernam, depan Apu Klinik. Boleh search Apu Klinik. Free ke durian tu? Bukan free. Kita buat lelong. Satu beg plastik penuh RM50 je. Satu beg plastik penuh RM50. Syarat boleh ikat saja. Isteri abang ya, saya ada ipar arwah abang. Isteri arwah saya abang. Ada buah. Isteri abang ada. Dah nak sampai. Mari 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 mari. Ya naik kereta merah ni ke? Birau eh.
dekat Mira. Siapa yang tak tahu tu boleh search Apu Klinik Sabak Bernam. Apu Klinik Sabak Bernam. Bos dan Big Boss semua pakai ada. Semua ada turun. PA Hidayah Abang pun ada. Kami satu family turun. Niaga menolong ibu bapa. Satu durian berapa kilo. Sekarang kita lelong buah grek-grek yang sekilo RM10, sekilo RM12. Kita bawa turun, kita lelong. Kita lelong satu beg plastik penuh RM50 saja. Satu beg plastik penuh RM50 saja. Memang orang Sabak ke? Ya, memang orang Sabak. Syarat janji boleh ikat. Penuh beg plastik, pandai-pandai hampa. Nak susun lagu mana, koyak ke tidak ke, beg plastik tu pandai-pandai janji boleh ikat. Moga dimurahkan rezeki sis. Allahumma amin. Terima kasih atas doanya. Semoga kalian semua dimurahkan rezeki, dipanjangkan ku umur. Amin ya rabbal alamin. Kemah putih kan? Ya, kemah putih biru yang betul-betul dekat dengan traffic light Sabak Bernam, depan bangunan UMNO, depan Apu Klinik. Okay, kami meniaga single saja. Bukannya ramai-ramai yang berderet ramai, tak, kami single saja di depan sekali. Hello, hai, assalamualaikum. Pakai mic semua. Tu Kak Hidayah Abam tu yang baju purple. Kalau hampa tanya ini buah longkok ke? Bukan, ini bukan buah longkok. Kalau korang tanya ini buah longkok ke? Bukan, ini bukan buah longkok. Ini adalah buah yang sebenarnya adalah sekilo RM10, sekilo RM12. Tapi kita bawa turun, kita jual lelong. Kita buat satu beg plastik RM50, janji boleh ikat. Boleh tak suruh pos laju hantar durian ke Marang ni? Maaf, kami tak ada buat penghantaran macam tu. Pos ke COD tak ada. Cepat hampa datang, jangan lepaskan peluang. Pilih sendiri ya. Kita orang tak pilih hampa, pilih sendiri. Isi sendiri dalam plastik, rugi tak ambil. Contoh, korang ambil buah timbang kilo yang kami tak buat lelong ni. Ini adalah buah timbang kilo tapi kami buat lelong. Kalau awak ambil yang timbang kilo, contoh RM50 hampa dapat 2 biji macam tu je. Ini RM50 hampa boleh dapat 7 ke 8 biji. Buah elok tau. Ini buah grape, bukan buah yang, bukan buah longgok, buah cai, bukan. Ini buah grape. Sekarang ni kita orang tengah lelong buah yang kita turunkan lelong. Yang sekilo RM10 dan sekilo RM12, kita lelong, kasih penuh satu beg plastik RM50 sahaja. Habis yang sekilo RM10 dan sekilo RM12, kita turun lagi buah sekilo RM14 dan sekilo RM15. Kita kasih lelong buah yang itu pula. Buah sangat cantik-cantik. Moga murah rezeki you all, one family members. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas doanya. Durian kampung ke? Ya, durian kampung. Durian Musang King ada ke? Maaf, durian Musang King dah tak ada. Ini kita lelong sahaja buah. Kalau bawa bekas boleh tak? Isi kuning ke? Kita tak menjaminkan isi kuning, tapi insyaAllah isi semua masak. Abang Amin, kalau bawa bekas boleh tak? Itu tak ada lah kan? Kalau bawa bekas boleh tak? Tak dapat, tak boleh dah. Sebab kita beli, lelong. Ah, lelong terus. Siapa tadi yang kata dah sampai tadi tu? Dah nak sampai tadi tu. Kalau awak tak tahu kat mana, awak tengok live ni, awak tengok awak tak masuk live lagi. Awak salah gerai lah tu. Siapa tadi Hedaus? Allah.
Sekarang bos kata penuh plastik boleh ikat. Speaker Mak Su tu. Siapa nak pergi ambil? Kita lah. Mak Su tengah live. Tak larang langsung bawa kereta. Acu duduk rumah kan? Haa. Tapi Acu tak datang sini. Acu repair kereta. Tak ada. Abang pilih sini. Lepas insya kami keluarga datang boleh mai-mai. Kalau buah masih ada boleh mai. Jangan lepaskan peluang. Kami tak boleh dikira berapa kali kami buat lelong macam ni. Rugilah hampa kalau tak ambil. Buahnya besar-besar ke? Kalau awak pandai pilih, besarlah dapatnya. Jangan ingat buah kecil tak cantik isinya ya. Itulah saya dah sampai dekat depan kedai RM2. Okey boleh dekat dah tu. Meh. Apa benda yang tunjuk ke jalan tar. Maaf. Penuh plastik boleh ikat? Ni Big Boss kita Hidayah Abang pun ada. Tu Hamzah hisap susu dengan atok. Hai semua. Assalamualaikum. Nama? Syarat penuh plastik boleh ikat tak? Pak Su, RM50. Pak Lang, RM50. Kalau awak ada kedai RM2 tu, ada traffic light tu, awak terus maju ke depan. Nampak dah daripada traffic light tu dah nampak dah ada kemah putih biru yang single niaga ni. Yang pakat-pakat orang ada ramai-ramai ni. Ha. Kita orang semua dah tak duduk dekat kemah. Kita orang semua dah duduk dekat luar yang lelong-lelong ni. Berapa tu? Kami berada diri. Okay. Hai semua. Berapa tu satu beg plastik RM50 sahaja. Tak kisah berapa biji hampa nak ambil. Janji satu beg plastik penuh RM50 sahaja. Penuhkan dulu baru. Durian berapa? Kalau pandai isi dapatlah 7-8 biji satu beg plastik. Beg plastik pun bukan beg plastik kecil, beg plastik besar. Mana Hidayah? Kak Hidayah ada. Mai datang sini kalau nak jumpa Kak Hidayah. Kalau yang pandai yang buat pandai. Ha, dengar tu bos cakap yang kecil tu sebenarnya elok, bukannya tak elok. Korang boleh try. Manggis hitam tak nak tak? Manggis hitam. Tak nak eh? Ha. Bagi dia orang tengok. Adik kau tengok ha. Dia pun tak pun dengan dia lah. Hamzah. Ha. Adik pos ni. Tengok pekerja kita orang tolong isikan, tolong susunkan. Amari, tak tolong tu. RM50. Tengok. Jangan ikat dulu. Boleh. Berapa biji tu? Beg plastik koyak pun janji boleh ikat tu je. Ya, hanya minimum dengan maksimum. Tak maksimum hanya boleh ikat. Dia kalau tak boleh lebih, dia boleh satu. Wah, Rami. Penat. Boleh. Jan, tepi Jan. Nak view durian. Wow. Oh, bahaya. Nak beli durian sampai nak langgar. Oh, bahaya. Nak langgar.
Bagi, bagi, masuk dalam bonet. Kenapa? Cakap apa tadi bang? Dekat mana tu ya saya dah pinkan. Tak apa, kita balik. Tak apa, rumah kita dekat. Oi. Ah, satu pack 50 ringgit, satu pack 50 ringgit. Habis je buah ni, pakcik nak pun buah tu. Dia tengah tumpah. Haa, dah habis buah ni, turun buah ni. Beg plastik koyak kita gantikan, tak ada cas pun. Dan. Jadi tolong. Tak. Boleh? Ah, dia belah Faizan. Belahkan buah abang ni. Dan, ah, dia belah. Belahkan ini. Mana Kak Daya? Tu Kak Daya. Kak Daya, say hi sikit. Jauhkan. Jauh dekat sini ke, ha, senang. Plastik. Ha? Kakinya dah putus. Plastik tak? Koyak kita tak cas pun. Ada kat rumah mak agak tu saya mana? Kaki ah. Tak ada lah pula. Ha, Naim tahu ah. Naim dia tahu saya sejen tu. Dia dulu operator kan. Tu anak Kak Daya, isak susu ngatuk dia, tengok tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, selamat malam semua. Pakat-pakat turun semua, yang jauh, yang dekat semua pakat turun. Dia masuk kamera tadi dalam sini. Tadi susun dah 6-6 ke? Saya orang Sabah ya. Orang Sabah mai turun. Ha ni special ni. Durian pula jagung. Satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Boleh rasa dulu ni. Tengok besok saya pergi. Tapi tak ada janji lah kalau saya rajin je. Ini pun buah pagi. Mana dia? Kak mana ni? Dia orang kak? Kak Daya? Ifan semua mana? Hai, diam dah. Dah budak ni. Hai, assalamualaikum. Allah Rabbi. Baru depan, baru 2 hari buat. Eh, ada. Mana yang lain? Dalam kemah? Okey, ini adalah buah yelong ni. Hey, cakap satu plastik tu. Dia buka tingkap tu. Cakap. Haji, satu plastik benar RM50 je. Satu kilo berapa RM? Okey, sebenarnya buah-buah yang kita lelong ni adalah buah yang kita timbang kilo yang sekilo 10, sekilo 12. Kita bawa turun, kita lelong, jadi satu beg plastik penuh RM50 saja, janji boleh ikat. Satu beg plastik penuh RM50, janji boleh ikat. Untuk jagung, satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10.
apa yang special tentang jagung ni? Jagung ni adalah ditanam sendiri dan tanpa bahan kimia. Ditanam tanpa bahan kimia. Kita menggunakan racun organik. Abah Im, racun organik ni apa? Okey, first sekali kaki dia. Okey. Big boss, owner jagung akan explain. Okey, semburan pertama saya gunakan bawang putih dengan gila api. Saya blender. Lepas tu saya sembur. Yang kedua, air tembakau dengan cuka apple. Tu saja. Lepas tu, berapa lama untuk dapatkan hasil ni? Tanaman okay, tu berapa lama? 70 hari. Biasa jagung dalam 70 hari. Ya, so special jagung ni boleh makan macam tu je. Special dia tak ada bahan kimia. Special tak ada bahan kimia lah, bukan jagung yang biasa-biasa. Okey ya. Jagung biasa jual mahal, jagung yang luar biasa sebab tanpa bahan kimia boleh jual murah. Okey, ni pasal jual murah, pasal saya punya kebun sendiri, saya jual sendiri. Kita tak ada daripada pihak orang lain ketiga keempat, tak ada ya. Ni kita buat sendiri semua. Durian satu beg plastik penuh RM50 sahaja. Kalau korang ambil durian yang timbang kilo RM50, korang dapat 2 ke 3 biji je tau. Ni buah grade-grade ni yang timbang kilo punya, kita bawa turun, kita lelong satu beg plastik penuh RM50. Dapat 7 ke 8 biji durian tau. Durian tu daripada Perak. Mesti ramai yang dah datang. Ya betul, sangat ramai. Bukan dekat Sabah. Kami dekat Sabak Bernam. Sabak Bernam. Habis buah timbang yang RM10 dan RM12. Kita bawa turun buah timbang yang RM14 dan RM15. Semua buah elok-elok. Takkan kita nak jual buah timbang yang tak elok kan? Kalau tak elok, kita buat buah longgok ni. Buah longgok dah habis, kita kasih timbang semua. Kita kasih timbang pula. Kita kasih timbang yang bawa turun. Jadi satu beg plastik penuh ada 8 biji, 7 biji. Pandai susun RM50 je. Kalau jagung satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Kat mana tu Sabak Bernam? Sabak Bernam dekat Sungai Besar. Lepas Sekincan, straight lagi ke depan. Sekincan, Simpan 5, Sungai Besar, Sabak Bernam. Kat situ. Selangor ya, Selangor. Rindunya dekat arwah Abam. Sedekah ke Al-Fatihah pada arwah, kami pun rindu juga. Apatah lagi anaknya yang selalu menyebut ayah, ayah, ayah. Ica! Kenapa? Nyamuk? Kenapa? Siapa buat Ica? Hello, hi. Assalamualaikum. Tengok satu beg plastik. Tak muat pun bos bagi, pakai je beg plastik lain. Tapi RM50 mana nak dapat. Dan pula kalau rezeki tu datang mai, bos bagi makan free durian dekat sini. Okay, kau ni jalan tengok elok-elok sikit. Terima kasih pakcik. Ya betul, durian kampung. Kita dah tak ada main kilo dah. Kita main
Satu beg plastik penuh RM50. Tak ada longgok-longgok punya buah. Ini adalah buah grade-grade yang sepatutnya sekilo 10, sekilo 12. Tapi kita buat satu beg plastik penuh RM50. Habis je satu beg plastik, habis je yang sekilo 10, sekilo 12 yang kita buat satu beg plastik penuh ni. Kita turun buah yang kat atas tu yang sekilo 14 dan RM15 sekilo. Kita bawa turun. Kita akan lelong juga satu beg plastik penuh RM50 sahaja. Kenapa IG ni bukan Hidayah? Saya ada Ipar Hidayah. Kak Hidayah ada kat sini. Kak Hidayah pergi tandas kan. Anak dia pun ada. Tengok anaknya dengan nenek tengah isap susu tu. Isap botol. Hai semua, assalamualaikum. Kalau korang datang siang, kita orang ada buat cempedak goreng, cucur durian goreng, tempoyak bonda pun ada juga, jeruk rambutan pun ada juga. Tempoyak bonda 1 kilo lebih RM30. Untuk jeruk rambutan satu bekas RM5 sahaja. Satu bekas RM50. Isi sendiri je. Main-main beli-beli-beli. Pilih sendiri. Pilih sendiri isi dalam beg plastik. Ni tinggal 50. Isi je berapa biji yang boleh muat. Pandai isi dapat banyak. Itu je. Pandai isi dapat banyak. Jangan tengok buah kecil tu tak elok ya. Kita boleh tengok. Kalau korang datang sini korang tengoklah buah kecil tu elok ke tidak. Sebab ini adalah buah-buah grade yang kita bawa turun ni. Dah penat dah cakap. Kat negeri mana ni? Negeri Selangor Darul Ihsan. Kat mana tu saya dah pinkan. Jagung pun ada satu. OMG answers yang tidak. Maksudnya okey, untuk jagung satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10 untuk jagung. Jagung ni yang specialnya. Ya, specialnya tentang jagung ni, jagung ni kita tanam sendiri, yang mana racunnya tu bukan bahan kimia. Kita guna bahan organik, iaitu bawang putih campur cili ya tadi. Bawang putih campur cili disembung. Memang bahan organik lah. Buat bahan kita makan sendiri. Tapi kita boleh buat racun untuk jagung. Jagung. Satu ringgit. 12, 10. Yang tu dia 12 ringgit. Tak, 12 tongkol 10 ringgit. Kak KL tak jual ke? Tak ada. Kita jual kat Sahabat Bernam sahaja. Main pakai turun. Sabtu Ahad pun ada. Yang boleh makan. Pakat turun, tapi kita tak jamin lah untuk yang hari esok ataupun Sabtu. Esok lah Sabtu kan. Sabtu Ahad atau hari-hari lain tu kita ada buat lelong macam ni. Kita bergantung pada buah. Bergantung pada keadaan kita juga. Ni harga durian runtuh kita kasih lelong semua. Kita tak fikir untung rugi lagi dah. Sempat lagi minum je. Kita tak ada fikir untung ke rugi ke. Kita jual je lelong. Kami nak balik dah ni. Kami dah penat dah ni. Kami tak ada rehat lagi. Kak, ramai cari akak. Ni. Mana Kak Daya? Kenapa IG ni bukan Kak Daya?
Akak explain lah. Aku caram. Hamzah mana Hamzah? Kita dua explain. Eh, apa buat macam tu? Bocor lah. Mana Hamzah? Kita resik. Hai. Okay. Hai. Hai Hamzah. Hai. Cakap Hamzah ni yang jual durian. Hamzah, kenapa bukan Hidayah? Bayar masa kita tu. Jangan tunggu lagi. Itu tak ada pasal tupai. Bukan sini bang. Bumi, cakap. Saya ikat ginian gitu, aku bawah dia. Aku bawah dia ginian, bayar RM5. Akak explain je cakap mas, adik ipar saya yang ni. Ni adik ipar saya yang tolong promotekan guna IG saya. Good ni. Farhana Nordin. Yo, adik ipar saya. Eh, jemput datang dekat sini. Sabak bernam. Depan planet. Apa? Satu plastik RM50 sahaja. Penuh plastik. Penuh plastik, buah dah tak banyak. Cepat datang. Baik-baik Abang JNT pakai semua turun. Hai, cepat datang. Tok, Hamzah, Hamzah. Hai, cakap hai, beli durian. Cakap hai, cakap hai. Beli durian Atok. Jemput datang kat sini. Tak boleh turun lagi. Penuh plastik RM50 sahaja. Dah. Tadi Hamzah tak boleh. Berada di dalam mana tu? Dalam pasar ke? Ha, jemput sini, datang sini. Bukan, kita bukan dalam pasar. Kita dekat depan kita Apu Klinik. Kita dekat depan Apu Klinik. Dapin tu juga, Dapin. Dapin dekat sini ya. Sas je. Main datang. Penuh plastik RM50 sahaja. Terima kasih Aida Nazri. Amin. Satu beg plastik RM50 isi penuh. Apa dia? Sini bila? Sampai buah habis. Dah rasa dah. Minggu ni belum tahu. Ini hanya saja dia tak apa kamu. Dah mau hilang pada. Cuba ni. Cuba rasa nak. Apa tu? Oh, santan durian. Hamzah, kita kasih losing. Cabar Hamzah. Jom Hamzah. Jangan main. Hamzah, hari ni tolong Atok niaga durian. Hamzah, hari ni tolong Atok niaga durian. Okey. Nah, Farhana tolong jagakan. Okay, faham ya explanation Kak Hidayah yang mana tadi cakap kenapa saya yang live apa semua. Kita jual satu beg plastik penuh RM50 saja. Satu beg plastik penuh RM50 saja. Ipan, mana? Sama. Aduh, kena marah Ipan. Isi okey tak? Kalau pandai pilih, okey isi dia. Mai kak, datang-datang. Yang jauh pun datang. Tadi dari Kelantan, daripada JB ada datang, pakai main-main. Kenapa kau boleh putih ni? Aku hitam, putih. Mana kopi Atok mana? Alah kecil-kecil tu dapat banyak. Kenapalah dalam sini? Mana kopi air sana? Ah, pilih sendiri, pilih sendiri. Datang sini, pilih sendiri. Aidil Saleh, saya tak faham lah apa awak cakap ni. Jerit je boleh tak? Jerit je boleh tak?
Saya order buat balik lah. Jom makan. Bawa pergi order. Apa yang BM 9 mini ID Saleh? Saya tak faham. Maaf. Berapa tu satu beg plastik penuh RM50 je. Tengok ya, dah bagi satu beg plastik penuh RM50, bagi lagi mak percuma, mana nak dapat. Mana nak dapat ni? Dah bagi satu beg plastik penuh RM50, buah grade, pilih sendiri, bagi lagi makan free, mana nak dapat. Dek, masuk dalam sikit dek. Bahaya tepi jalan tu. Jagung satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Pilihkanlah untuk saya. Boleh awak datang sini dulu baru kita pilihkan. Kita jual sampai habis musim. Tapi kalau untuk yang lelong-lelong ni, kita tak jamin setiap hari ada. Itu je nak cakap. Kita bergantung pada buah. Eh, bagi plastik baru dekat Abang JNT tu. Dah koyak plastik dia kan? Bagi plastik baru Ipan. Abang tu koyak dah plastik dia. Abang JNT tu. Tu bagi je. Hai semua, assalamualaikum. Kita orang dah bertahun-tahun niaga kat sini ya. Awak puas tak makan durian? Saya dah terlalu puas makan durian sampai tak tahu nak kata. Eh, air apa tu? Milo. Nak sikit. Asyik je. Kita memang akan bagi servis tip top. Akan dapat layanan puas hati. Umai sini. Ini adalah business family daripada mak, ayah, anak-anak turun. Anak menantu-menantu turun. Cucu-cucu pun pakat turun. Malam ni abang kami yang duduk dekat Damansara pakat balik sebab Sabtu Ahad dia nak tolong niaga juga. Sabtu esok kakak kami yang dekat duduk PJ pun datang juga untuk tolong niaga. Memang setiap Sabtu Ahad memang kami akan turun satu family niaga. Kalau macam hari-hari biasa, kami yang duduk kat Sabah Bernam ni sahajalah yang meniaga. Hamzah tu dengan ibu dia. Say hi sikit kak. Hi. Hamzah pun hi juga tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untung awak. Alhamdulillah. Bak kata bapa mentua saya, siapa nak jadi menantu dia kena makan durian. Ya, kami niaga sampai habis buah. Kami takkan bawa buah hari ni, niaga esok tak ada ya. Kami habiskan buah malam ni. Buah hari ni habis hari ni. Tak ada bawa buah hari ni, bawa esok tak ada. Kedai yang makan cah. Hamzah mana? Hamzah ada. Tu Hamzah dengan ibu dia. Semoga dimurahkan rezeki. Allahumma amin. Terima kasih atas doanya. Terima kasih yang mendoakan kami sekeluarga. Semoga kalian semua dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, sihat tubuh badan. Amin ya rabbal alamin. Anak makan ke durian? Siapa? Hamzah. Hamzah makan ke durian? Tak
Hamzah makan ke durian? Makan. Hamzah durian. Bak kata bapa mertua, siapa nak jadi menantu dia kena pandai makan durian. Baru dia pilih jadi menantu. Jagung satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Comel kan adik tu? Putih. Saya tak boleh makan durian banyak sebab saya tengah pregnant. Ini yang buah kita timbang tadi sekilo 10, sekilo 12 bawa turun kita lelong. Kita nak kasih habis semua. Ini buah pagi tadi kita nak habis malam ni. Kita tak ada bawa-bawa esok, tak ada. Mari sini pakat-pakat sini. Awak ni siapa? Saya ni ada Ipa, Kak Hidayah. Tu Hamzah, dia main tu. Ha tu. Tengok dia main tu. Kalau 50 kita bagi buah green macam ni. Satu beg plastik penuh, mana nak dapat. Dapat lagi makan free. Cari bang, pandai-pandai susun dalam plastik dapat banyak. Itu je nak cakap, kena pandai susun, tu je. Janji beli kad RM50, tak kisah berapa biji. Pilih je buah yang cantik. Habis buah ni kita turun lagi buah yang baru. Ah, tengok tu. Dah bagi apa? Satu beg plastik penuh, dapat lagi makan percuma. Mana nak dapat, kan? Orang-orang Sungai Besar, orang-orang Sahabat Benar memang dah tahulah durian viral ayah dia jali ni macam mana servisnya. Bagi makan percuma. Bukan tahun bukan baru ni kami niaga, tapi kami dah niaga lama. Bertahun-tahun kami niaga kat sini dah. Jap. Kenapa bah? Pilih kan makcik yang elok. Ni elok. Setiap hari ke? Ya, setiap hari kita niaga. Tapi buah lelong macam ni kita tak jamin untuk setiap hari. Hello sayang. Sayang kat mana? Dah siap ke kereta? Apa tanya? Belum. Okay, okay. Belum B. Tak ada siapa nak pergi B. Busy sangat ni. B, Kak Daya kata buka lampu. Yelah. Itulah pasalnya. Ada terpoyak tak? Ada. Tak ada, tapi Mak Rabun suruh ambil buah malam ni. Tu yang Abah tanya, kereta siap ke? Kalau tak siap, saya bagi tahu Abah lah ni. Kena naik kereta masing-masing lah. Tengoklah naik kereta Iswara ke, Abang Min ke, kereta kita ke. You hantar lah macam tu. You cakap dengan Abah kereta belum siap. You hantar ke Ustaz. Okay, bye.
bawa balik. Nanti nak makan nasi lah. Ya, wah, sedapnya ya, betul ya, sedap. Hello. Nanti mama datang kasi. Apa bi? Apa suruh kapun? Senai nak order air bolak dah. Mama ikhlas sikit. Pak Ijan tengah layan customer. JJ, abang dan semua busy. Sorry tau Assalamualaikum. Tengok dah bagi satu beg plastik penuh RM50 dapat lagi makan percuma. Mana nak dapat tu? Hello, hai. Assalamualaikum. Cari tenang-tenang je. Ni kita lelong satu beg plastik penuh RM50. Kita tak fikir untung rugi, kita lelong saja satu beg plastik RM50 tu je. Ini yang sekilo 5 sekilo 10 dan sekilo 12 yang kita bawa turun. Habis je sekilo 10 dan sekilo 12 kita bawa turun yang sekilo 14 dan sekilo 15. Kita lelong juga. Masih sedap. Yang kecil tu lah yang berhasil. Yang besar tu lebih berat. Je, tu dah berapa penuh je? Dah berapa dah ni? 9. Nak masuk ni 10. Tengok, satu beg plastik penuh 10 biji. Oi, mana nak dapat RM50 je. Dapat lagi makan percuma. Ramai datang. Dekat Sabak Bernam je ni. Search je Apu Klinik Sabak Bernam. Apu Klinik Sabak Bernam. Esok ada lagi kelelong. Esok memang kami niaga. Setiap hari kami niaga. Tapi kami tak menjanjikan ada lelong ataupun tidak. Kita bergantung pada buah esok. Kita jual harga mampu makan, mampu milik je. Kita nak bahasa dah halal lagi. Makcik tu dia dah banyak suka nak makan, dia bagi makan. Tu Kak Hidayah dan Hamzah. Saya ada Ipa dia yang mengendalikan live sekarang. Sebab Kak Hidayah yang minta untuk saya kendalikan. Terima kasih makcik datang. Jemput datang lagi. Oh,
tak cukup satu beg plastik ni RM50 nak lagi pilih tu. Ha, tengok dia nak ambil dua plastik tu. JJ, plastik tu koyak dah je. Plastik kau pegang tu koyak. Tukar. Ini ha. Jagung satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Apa yang special tentang jagung ni? Jagung ni ditanam tanpa bahan kimia. Kita racun guna bahan organik iaitu bawang putih campur cili, kita sembur. Besar-besar tercantik. From KL Central, how long to your place? 2 hours maybe? 2 hours maybe? Awal kak? Apa nak balik korang ke? Oh, ayolah. Abang Im balik naik motor. Dia follow, Abang Im balik follow ke? Hai, assalamualaikum. Tadi lag sekejap sebab belum siap. Hai, assalamualaikum. Maaf tadi lag sebab internet slow. Nantilah, nanti Udam pergi order makanan kat kawan dia jap. Caca! Salam. Kenapa? Sakit ke? Gatal, gatal. Nyamuk. Gata, Shen ni Cha. Oh ni banyak ni nyamuk ni. Gata. Oh Shen dia. Jangan nangis tau. Kasut Cha mana kasut Cha? Kasut mana kasut? Pakai kasut. Kasut kasut Cha. Ha? Papa. Tu papa dekat dalam kereta sana. Eh Cha tak payah pergi. Cha tak payah pergi. Nanti. Nanti bahayalah. Kan jalan. Cha tak boleh nanti tunggu. Tunggu mama ambil ya. Tunggu mama angkat Ichan nanti. Angkat. Hello, hello. Satu beg plastik penuh RM50 sahaja. Satu beg plastik penuh RM50 sahaja. Boleh pilih sendiri. Iya, Cha. Yang jagung satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Tengok ya. Abang dengan makcik ni dah dua plastik dia borong, dah letak dalam kereta, dah RM100. Sebab satu beg plastik penuh RM50, dua plastik RM100. Dia tambah lagi tu satu plastik tu dia borong tu. Ha, semua pakat mai borong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak tu bertabung. Tabung. Eh, mak tu papa dapat sini gitu ni apa? Duit. Pasti kau ni. Eh, papa dapat itu papa boleh. Papa ni motor rupanya. Hai, lupa. Berapa? 3, 4, 5, 6, 7, 8. 80. Tengoklah, tengok habis bila. Ni abang nak lelong yang buah 1 kilo 14, 12, 15 ni? Belum lagi? Ha. Nak lelong juga, nak habiskan 10, 12 dulu. Ya, sangat murah. Rugi, tak datang. Yang kita tengah lelong sekarang, buah yang 1 kilo, 10 kilo, 12 kita lelong jadi satu beg plastik RM50 saja. Sekejap lagi habis ni, kita ambil yang 1 kilo 14, 1 kilo 15. Kita bawa turun, kita kasi lelong juga. Satu beg plastik RM50. Tadi ramai customer dah datang, dah beli berbeg-beg plastik penuh, dapat lagi makan percuma. Mana nak dapat. Ni abang dengan makcik ni dah, dia pilih ni 3 plastik dah ni.
yang kita, kami punya pekerja tolong pegangkan plastik tu, itu plastik yang ketiga. Durian ini durian kampung kahwin. Jagung satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Mai-mai pakat beli, hampa takkan menyesal. Ini buah-buah grade, bukan buah-buah yang kilo, bukan buah-buah longgok. Buah-buah longgok kita dah lelong tadi, selonggok 20, selonggok 30 kita dah lelong, dah habis dah. So tinggal buah, so tinggal buah ni lah, buah grade. Tapi kita buat satu beg plastik penuh 50. Total makcik dan abang ni beli 150 untuk 3 beg plastik. Mana nak dapat makan percuma lagi tu kat sini. Dapat lagi bawa balik satu beg plastik 50. Abang Min. Terima kasih bang. Terima kasih cik. Datang lagi. Tak apa, ambil. Ha? Ni tanam sendiri. Tu kampung, durian kampung, Perak. Ha? Apa? Sangka lada. Oh ya ke? Ni cik, jagung RM1, RM12, je. Ni jagung organik dah ambil dah. Ha. Terima kasih, datang lagi. Terima kasih cik, terima kasih bang. Tengok polis pun pakat main. Ada jagung juga. Jagung ni special. Kita tanam sendiri. Tapi semburan bukan guna bahan kimia. Kita sembur guna bahan organik. Bawang putih campur cili kita sembur. Ini special. Mai pakat turun. Ini kita lelong satu beg plastik RM50 je. Cincai. Apa? Tak dengar? Janji boleh ikat je satu beg plastik tu. Ha. Tak. Apa? Tapi ni yang ini buat sekilo, 10 sekilo 12. Kita turun sekarang. Nanti habis ni kita turun yang tu pula. Ha? Ambil lagi? Ha, tapi saya tengah repair. Bila ambil lagi? Tak tahulah. Ikut habis dulu baru kita pergi. Buat daripada mana? Daripada Perak. Yang mana tu? Buat daripada mana? Perak lah. Abah ni polis malam lah. Wah. Bukan. Ni polis malam bah. Assalamualaikum. Ya. Allah. Mai apa kah Mimin makan ni? Makan percuma. Allah, aku pernah ketukan tempat tinggi ya. Siapa sini? Buat pandi ke apa? Tak ada masalah. Nyawah lah. Buat pandi saja nak guna mulut. Abang Min. Polis malam. Tak ada tanya apa. Malam ni ambil hukum apa? Malam ni dia nak tengok time kita. Dia nak ni tengok lagi buah kita macam ni. Pasal cakap, tak tahulah kita kena habis buah ni dulu. Lepas tu kereta pun rosak tengah repair. Lepas tu dia nak macam mana je. Main dia jadi. Apa main cerita? Mana nak suruh kat sini? Belum. Naik sini lah. Polis pun datang. Aduh hai. Dah penat dah ni. Eh Pak Cu, mana Pak Cu? Ni parking belakang. Ha. Ini AJ buang je. Kak. Ah.
Masih tadi tak? Tak, tanya. Alah, bateri low. Oh tidak, bateri dah low. 300. Cepat-cepat, kita orang nak habiskan buah yang sekilo, 10 kilo 12. Tapi kita buat lelong. Satu beg plastik penuh RM50. Habis buah ni, kita turun buah yang kat atas tu, yang sekilo 14 kilo 15. Kita bawa turun. Jadilah buah lelong lagi. Satu beg plastik penuh RM50. Yang jagung ni satu tongkol RM1, 12 tongkol RM10. Main-main hampa, jangan lepaskan peluang. Polis pun datang. Tengok, siapa yang nak datang, siapa yang datang sini nak makan free, cakap je. Bagi tahu je, kita bagi je. Tak ada hal lah. Kita berniaga sambil bersedekah. Eh, yang ini ni jagung yang mana terpisah ni? Cuba abang kira yang 12-12-12. Yang mana yang terpisah ni? Ini kau. Tak, tak tahu tadi dorong ni masuk. Teralih-alih. Cuba kira mana yang tak cukup 12 tu ambil yang tu. Murah-murah, ya, ya. Sangat-sangat murah. Oh, udin lamanya udin ni. Lama pula udin. Ada belakang tu barang tau. Tama kereta. Ah, tak apa, bawa je. Letak je, dah letak kan? Ha. Nanti nak bawa balik kereta tu. Habis malam mana dah pergi mas? Jom kau kira yang ini dah 12 ke? Eh, satu. Dah. Oh tak apa, biar ya. Kalau lebih tu memang lebih lah. Bagi je. B. Ada B. B. Apa mana? Satu bag. Dah, dah datang. Ya. Haa, sini lah. Aku, saya tanya. Beli makanan. Lepas tu dia hantar sana dulu ke macam ni? Dia hantar lah. Sebab dia nak tanya kat kawan dia boleh guna kereta tu ke tak. Tak siap macam tu? Turun semua enjin. Dia abok semua turun. Ha. Tapi dengan dia upah sudah satu. Tu beli barang tu. Dia dah balik belum? Belum lah. Belum ada kat rumah. Dia tengah repair. Dia asalnya dia orang sini. Tak, maksudnya dia siap malam juga. Dia try lah tak siap, nanti dia tidur lah rumah dia kat sini besar. Ada. Cuma dia kalau tak kita kota Kuala Lumpur. Ni nanti dia nak sini aku tu. Ada tujuh. Dia tu jaga dia balik ah dia tunggu mi. Tunggu mi siap. Ya, dia pun dah minum dah tu. Hai, hai, assalamualaikum. Selamat malam semua.
hampa semua boleh waste tau. Kalau korang tak tahu mana location kita, waste sahaja Apu Klinik Sahabat Bernam. Hebat sangat ni lah. Korang bertopan lah sikit. Waste sahaja Apu Klinik Sahabat Bernam. Kak tengok kan tak? Buka ni. Letak dalam kereta apa? Lipat-lipat dulu. Ya, kau nak air? Ana dah minum tadi. Minum lah. Aisyah siapa? Ada plastik. Pergi kan. Abang pernah situ ada sini. Habis dia. Itu mulut tak. Lalu 10 batu 6 lah. Ini bahagian bang 14. Nanti korang boleh search Apu Klinik Sahabat Bernam tu ya. Kalau korang tak tahu. Memang betul-betul dekat traffic light je. Depan bangunan UMNO. Search Apu Klinik Sahabat Bernam. Memang kita kat sini. Memang betul-betul kat sini. Esok kita orang tak jamin esok ada buah long, buah lelong ke tak. Kita bergantung pada buah. Ini, oh ni timbang lagi. Oh dah tahu lebih dah. Oh buah hatian. Oh mereka nak buah timbang boleh. Kita boleh bagi lagi buah timbang. Kalau hari siang korang datang, korang akan dapat cempedak goreng. Kita ada buat cempedak goreng, ada buat cucur durian goreng juga. Kalau waktu siang lah. Malam ni macam ni dah habis lah. Kita akan habis niaga lah. Tapi untuk durian kita masih akan niaga lagi. Kenapa komen dia satu macam ni je? Tunggu naik pergi turun. Ada situ tadi. Ada naik slow ni kot. Tu Ana baca cepat-cepat kalau dia masuk tu. But awak Ana rasa sebab tadi kan yang pause tu kan. Baru naik. Ya, dia naik pun satu-satu tu ha. Kena baca cepat-cepat lah. Kalau tak kena lepas. Yeah. Ni Hamzah. Hamzah. Say hi. Hi. Hamzah busy. Hamzah jap lagi nak balik dah. Balik bye-bye. Macam mana bye-bye? Bye. Bye. Kenapa? Hai boy. No. Acu punya. Siapa Hamzah angkat tangan? Saya. Saya pandai. Siapa Hamzah angkat tangan? Saya. Saya. Saya nak kunci. Kau pilih rupu abang nak pergi kan? Ambil sepuluh je. Nak kunci. Boleh angkor. Tadi Esther tu. Maggi ke? Tak selera dah. Tak ada selera Maggi ke? Betul. Oh, tengok ah. Tengok kereta. Ha, tengah betul kan motor. Apa kereta rosak tak? Sayang abah tanya boleh naik kereta tu ke? Kereta ni pun. Tak boleh. Dia nak balik kan malam ni? Kenapa? Saya punya ke? Jangan kata macam ni. Kau nak ambil anak diri dah belah lah. Ha? Ha. Terima kasih. Okey lah. Salam okey lah. Awak boleh pilih yang tu. Masa saya datang sini balik tak? Tak ada. Bagi suara kat abang. Kat abang main tu. Eh Hamzah. Tak nak gigit tu. Nampak. Tundukkan. Nampak apa? Sini memang lambat mak. Mak kena tunggu sikit lah sini. Dah sedia pula tiga orang. Balik air sekali. Ipan, patah Ipan. Aku ada kawan buatlah. Pukul berapa dia tidur tu Hamzah? Hamzah biasa ikutlah kalau dia penat 10:30. Kalau dia memang cergas pukul 1, pukul 2. Ikut waktu dia bila mata dia ni. Kita nak balik dah. Alahai ruginya balik Terlintang minggu lepas tak pergi Sabah. Rugi kan. Korang kena follow je kita orang punya update setiap hari. Lepas tu lah ya. Ayah-ayah tak kena. Alhamdulillah.
Mak pegang anak mak. Diorang nak makan kat mana? Kat rumah ke? Balik? Baliklah makan. Pergi kat atas nanti pun nak drive. Hello, dia ingat nak main-main nanti. Mama duduk. Dia masuk kereta dia. Bye, bye Hamzah. Selamat malam. Bye-bye. Bye, Hamzah dulu, bye. Bye dulu. Dia nak pegang. Kami jauh dari Kota Baru. Hai orang Kota Baru. Tolong kacau tepung dia. Abah dah buat kata ni? Hai orang Kota Baru. Orang Kinabalu. Hai orang Kota Kinabalu. Sorry, salah baca. Hai. Mai pakat turun semua. Kami nak lelong je semua ni. Setiap hari kejual ya. Kami jual setiap hari. Tapi untuk harga lelong ni kami tak menjanjikan setiap hari. Kami tak menjanjikan setiap hari untuk harga lelong ni. Bergantung pada buah, bergantung pada keadaan, bergantung kepada banyaknya buah, bergantung pada ikut juga bos macam mana. Hari ni mood bos memang nak bagi je. Tengok ya, datang beli dapat lagi makan percuma. Siapa nak bagi? Hai orang Kuala Lumpur. Hai. Mai datang semua. Jangan lepaskan peluang yang ada ni, serius cakap. Kami bukannya barang dah masuk kereta tu dengan kereta ai. Yalah, nanti Bi datang balik kan? Ke Bi ambil buah ke tak? Ke Abang Min? Sebab Abang Min kata dia nak pergi. Dah siap orang boleh buah. Bang, layan lu bang Layan lu. Nak balik lagi. Belum. Dah, jangan kisah lah. Giabok yang tadi. Alu buah banyak dah. Lambat sikit tak apa kan? Giabok belum pasang. Ya, giabok lah. Habis tu Abang Min cakap giabok? Kan. Habis tu? Kalau tak ada. Oh, tu je. Hai semua. Lelong ke? Aduh, bawa balik tak main manis tak? Tak ada. Siapa nak memang kena datang sini. Kita tak ada tolong packing kan tu tak ada. Memang kena datang sini semua. Hai, assalamualaikum. Selamat malam semua. Kenal ke? Oh, kawan. Oh, kawan dia. Isteri dia. Terima kasih. Datang lagi tau. Terima kasih. Jagung pun ada lagi, saya sampai lupa. Jagung 1 tongkos RM1, 12 tongkos RM10. Apa beza jagung biasa dengan jagung yang kita jual ni? Jagung yang kita jual ni kita tanam sendiri. Racunnya racun organik, iaitu bawang putih campur cili blender kita sembur. Mana nak dapat makan tanpa masak macam tu, manis tau rasa dia. Kalau datang sini boleh rasa dulu. Bil dah masuk dah. Bil. Bayar bil tadi. Saya belum lah. Kedai tu, ada kedai hati. Malam tu, kan? Malam tu.
Kenapa yang? Boleh kak? Berapa tu kak? Durian ada yang sekilo 14, sekilo 15. Tapi yang durian sekilo 10, sekilo 12, kita dah buat satu beg plastik penuh RM50 saja, lelong saja. Kita kasih lelong semua. Penan, letaklah kak. Macam mana kak? Eh, bagi air basuh tangan. Mana yang satu tu bang? Malam tu. Air basuh tangan je bagi. Ni bukan dia malam. Tahu tak? Ai tak kecil satu orang. Tahu tak? Ai tak kecil satu orang. Okay, mai pakat datang ya. Saya nak end live ni. Bye. Assalamualaikum.